Baik kembali bersama kami di Malaysia hari ini sementara Rina sedang menghabiskan semua donat yang ada di luar sana. Kita nak teruskan perkongsian. Ini berkaitan dengan Majlis Pemulihan Negara. Umum mengetahui bahawa kita semua menghadapi satu krisis global berkaitan dengan kesihatan, ekonomi dan sebagainya. Jadi penubuhan Majlis Pemulihan Negara ini Uh, pada Julai 2021 sangat penting bagi memacu kembali uh, pemulihan negara kita ke arah dan juga landasan yang lebih baik. Untuk itu, kita nak mengalu-alukan kehadiran Tan Sri Dr Sulaiman Mahbob, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Pemulihan Negara uh, ke Malaysia hari ini. Assalamualaikum. Terima kasih Selamat pagi. Ya, terima kasih Encik Sudip dengan kami. Mungkin kita boleh mulakan dengan uh, selaras uh, penubuhan MPN Majlis Pemulihan Negara ini pada Julai 2021. Apakah sebenarnya objektif dan peranan sebenar MPN ini Tan Sri? pada awalnya ialah uh, MPN punya peranan untuk uh, membawa ekonomi negara masyarakat negara keluar daripada belenggu uh, COVID-19 pada awalnya dan kita telah berjaya mm -hmm. sekarang kita peringkat uh, untuk memulihkan ekonomi dan sosial yeah. dan peranan kami adalah bentuk um, advisory mm. nasihat kita jumpa pakar-pakar kita jumpa profesional-profesional dan bidang tu penyidik-penyidik mm -hmm. dan kita bentangkan isu-isu yang berkaitan dan cadangannya kepada pihak kabinet mm -hmm. untuk keputusan selanjutnya. Yeah. Jadi advisory role. Ya, yeah. dan dan uh, tujuan untuk menasihatkan itu saya kira suatu peranan yang sangat penting. Mm -hmm. Dan mungkin boleh kongsikan tentang nasihat-nasihat, advice yang telah diberikan kepada kerajaan terutamanya? Banyak juga. <coughs> Pada mulanya majlis ini dipungsikan oleh yang, yang berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin. Betul. Jadi, pada peringkat pertama ialah untuk mengatasi masalah-masalah yang berkaitan dengan COVID-19 mm -hmm. dan kita berjaya telah menga menga mengatasi segala masalah berkaitan dengan COVID-19 yeah. seperti dari segi apa itu inoculation ya dan sebagainya dan juga mengambil tindakan seperti apa tu quarantine mm -hmm. Uh, PKP dan sebagainya. Tapi kita sampai ke peringkat sekarang dah bukan lain-lain daripada pandemik jadi endemik mm -hmm. dan uh, kita pula terpaksa mengatasi masalah yang disebabkan oleh berlakunya kegawatan uh, pandemik, mm -hmm. misalnya, uh, you know, dari segi ekonomi dan sosial dan sebagainya. Jadi kita peringkat ini sekarang. Tadi mm -hmm. mm. kita mm -hmm. menitik beratkan isu-isu berkaitan dengan um, macam apa tu uh, industri kecil sederhana dan sebagainya. Yeah isu boroh, mm -hmm. kekurangan boroh, tenaga mm -hmm. boroh dan sebagainya. Isu uh, bekalan makanan, yeah. isu infrastruktur mm -hmm. dan juga penting, tak kurang penting ialah isu berkaitan dengan industri pelancongan. Ini sangat penting. This is a quick take ataupun do line food yang sangat penting dalam usaha untuk uh, mencapai pemulihan yang lebih mantap. Yeah. Uh, itu sangat penting. Ya, yeah, betul. Dan kita melihat kepada pemulihan itu sendiri, uh, ah. satu perkataan yang kalau saya pun sebagai rakyat Malaysia saya akan rasa macam bimbang pun ada tetapi lega pun ada dalam sense yang sama pada pemulihan negara kita. Tafsiran kepada setiap nasihat yang telah diberikan ini kepada kerajaan ataupun kabinet yang mana memberikan impak paling besar kepada kita sekarang ini. Pada saya pendapat saya yang paling berkesan ialah apa tu pembukaan ekonomi balik semula pada 1 April walaupun hmm. kita mencadangkan lebih awal tapi kabinet dalam kebijaksanaannya telah mula 7 September April dan dengan itu banyak peluang-peluang ekonomi dan pekerjaan dapat diwujudkan dan ditingkatkan semula supaya beban mengatasi pemulihan itu bukan hanya berkerjaan yep. tapi ekonomi sistem ekonomi sendiri mm -hmm. memberi peluang pekerjaan dan pendapatan ya menyelesaikan itu adalah amat penting selain daripada pencapaian dalam bidang dalam bidang kesihatan yeah. kesihatan awam ya mm -hmm. ya yeah. dan kepada antara isu-isu lain yang mungkin boleh dibangkitkan juga yang uh, perlu kita sama-sama teladani dalam memacu pemulihan ini, Tuan Satu perkara yang belum selesai ialah bagaimana kita nak mendapat balik lost education. Hmm. Uh, pasal apa? Masa PKP itu lebih kurang, lebih kurang 20 bulan eh, yeah. mana budak-budak belajar dengan uh, cara online hmm. dan sebagainya. Mungkin kesannya uh, tak berapa sepenuhnya yeah. dengan physical tendency in school dan sebagainya. Jadi ini pihak kementerian saya rasa berusaha bagaimana mengatasi itu orang itu perkara penting masa yeah. kita dia mempunyai long term effect kepada pelajar-pelajar kita yeah. daripada darjah satu melonjak ke tiga mm. contoh ah, betul <laughs> mm. atau yang dikatakan 3 bintang lima contoh kan yeah. mm. <coughs> ini Kementerian Pendidikan mm. tapi bagi saya ialah <coughs> memandangkan bahawa ekor pembangunan ekonomi penuh dengan apa dipanggil ketidakpastian mm. uncertainty mm. ya mm -hmm. Jadi ada ada orang mengatakan tahun 2023 ini mungkin menjadi tahun yang lebih mencabar Betul. pada perancangan ekonomi negara. Mm -hmm. Bagaimana kita memantapkan ekonomi negara supaya kita tak, tak kita boleh mengurangkan uh, kesan kemungkinan kesan uh, negatifnya daripada forecast uh, fokus yang kata tahun 2023 tak berapa mantap. Yeah. Hmm? Jadi bagaimana kita mengasih. Jadi itu, itu kita terpaksa memantapkan ekonomi dan kaunsel uh, menitik supaya pengambilan pekerja asing itu dipercepatkan. Okey. Kita dah meneruskan lebih ke 400 ribu yang datang tambah 70 ribu. Betul. Dan sebagai yang penting, pasal apa, hmm. industri kita masih banyak labor intensif. Walaupun <coughs> jangka panjang kita tak mengharapkan kepada industri pekerja asing, Okey. but in the medium term, hmm. dalam masa uh, sederhana dan singkat, kita masih perlukan mereka. Hmm. Macam industri uh, pembinaan, hmm. itu lebih intensif. Yeah. Industri elektronik masih lebih intensif. Hmm. Pelancongan intensif. Jadi kita menitikkan. Dan kedua ialah bagaimana industri sederhana, medium, uh, dan kecil perlu dibantu kerana mereka terjejas kurang 20 tahun, 20 bulan tak ada kerja, tiba-tiba okay. buka dalam 4 5 bulan dia tak terbayar hutang sebenarnya. Jadi Betul. perlukan sokongan. Uh -huh. Kerajaan dah membantu tapi perlu dipertimbangkan apa lagi yang boleh. Itu yeah. kerana ini adalah penting. Industri kecil sederhana merupakan dapat 98% lebih kurang berjumlah institusi komersial negara yeah. ini. Uh, tapi sumbangannya kepada ekonomi lebih kurang 33 hingga 4 Banding negara barat lebih kurang 55 okay. Dan ini sumber kepada keusahawanan, hmm. potential area of entrepreneurship development dan boleh, boleh di, dimajukan menjadi yeah. satu industri yang kukuh negara Mitio industri contoh. Yeah. Jadi kita terpaksa fokus. Pelanjungan adalah low lying fruit. We hmm. must kita mesti bantu. Yeah. Ya. Pas kita dah ada aset seperti pantai yang baik dan dan sebagainya yang orang boleh datang. Dari betul. Mm, dan beberapa tempat ikut pelancongan yang juga Tapi, menarik. Uh, masih boleh <coughs> kita majukan sebulan. Mm -hmm. Tansi melihat kepada, saya nak, nak sentuh berkaitan dengan uh, cabaran 2023 terutamanya, hmm. kenaikan harga barang, inflasi, yeah. ekonomi. Yeah, betul. <laughs> dan Tansi juga ada menyebabkan perkara itu. Jadi bagaimana sebenarnya untuk meminimalkan uh, kepayahan yang bakal dihapus oleh rakyat ini melalui Majlis Pemulihan Itulah. Negara? Betul. Uh, majlis Pemulihan Negara, sekuriti makanan. Yeah. Yeah. Kata, kenaikan harga barang-barang ini penting macam harga ayam, harga telur dan sebagainya penting yang yeah. adalah makanan utama itu juga bekalan-bekalan makanan yang diimport mm -hmm. kita lebih, import lebih kurang 80 ribu juta lebih kurang mengalir keluar kita terharap barang import sekarang kita mesti adakan usaha-usaha yang mantap supaya kita kan boleh kurangkan import makanan khususnya hmm. dan juga bahan-bahan input untuk industri makanan. Hmm. Misalnya ini adalah penting. Yeah. Uh, kalau kita import semua sekali, susah nanti. Ini yeah. isu strategik negara contohnya. Mm -hmm. Tan Sri, uh, mungkin di dalam satu perkara lagi iaitu keterangkuman sosial ataupun social inclusivity hmm. uh, juga antara perkara yang diberikan oleh uh, MPN yang perlu diambil berat yeah, dalam beberapa perkara ini Tan Sri. Ini penting. Ya. Yeah kita kita titik beratkan keterangkuman atau social inclusion very important yeah. kita tak mau ada satu masyarakat yang terpinggir atau dipinggirkan oleh sistem mm. ekonomi mm -mm. kadang-kadang sistem ekonomi kita menitik beratkan bandar apa dipanggil urban based mm. Uh, planning mm -mm. secara tak langsung pasal bandar satu bandar ni dia very organised yeah. very organised very structured dia more vocal dia mau apa ni dia express dia concern orang luar di bandar macam mana, kawasan Sabah Sarawak kampungan yeah. macam mana somebody must articulate their concern somebody mesti memper, memperjuangkan jadi uh, MPN mesti beritabrakan tentang orang yang terpinggir pinggir ni bagaimana kita nak bawa dia masuk yeah. uh, dalam sistem ekonomi mm -hmm. uh, apa per eh uh, aliran uh, <laughs> dan betul. Supaya dia dapat dibantu. besarnya. Uh -huh. Jadi antara nasihat-nasihatnya tadi untuk untuk dipacu perkara ini. Ya segi soal pemakanan, ya. jadi mana kalau boleh negeri-negeri yang banyak tanah tu berilah apa kata orang peluang-peluang untuk tanaman-tanaman bahan makanan digalakkan. Industri-industri ya. kecil juga industri-industri bisnes seperti hawker dan sebagainya kalau boleh digalakkan lagi pasal cari kawasan-kawasan lapang kerajaan tempatan mm -hmm. dia bagi peluang pada mereka ini sumber pendapatan yeah. kalau pendapatan tak ada bagaimana nak bagi makan pada keluarga dan anak-anak mm -hmm. ya? dan terjebak kepada kemungkinan perkara negatif yeah. sebagainya kita tahu mm -hmm. kita tengok dalam akhbar sekarang Betul? Uh, mental health dah meningkat mm -hmm. dan ada, ada susah suicidal rates meningkat juga yeah. kita kena bantu juga mm -hmm. to be very apa kata orang tu uh, prihatin ya yeah. prihatin pada isu ini mm. sebab masyarakat kan ni ini bukan soallah ekonomi aja atau yeah. kewangan ini ekonomi dan sosial dan sebagainya mm. krisis ekonomi dulu lain ekonomi kewangan hmm? 2008, 2008 semua ekonomi dan kewangan kewangan okey uh, tapi ini kesihatan mm. yang menjejas pendidikan cara hidup kita dan akhirnya ekonomi ini ya. satu cabaran yang berat uh -huh. Cabaran yang berganda tak juga. Apa ni Tak betul-betul sebelum ini. Dan dan ianya hadir pada satu masa yang sama dan serentak ya tak betul. Ayat, Tan, Sri. Uh, Tan Sri. saya melihat juga kepada uh, senarai yang diberikan bahawa untuk memperkasakan uh, mengurangkan uh, julat di antara uh, Sabah dan Sarawak juga bersama dengan Semenanjung. Banyak juga perkara yang, yang diperkatakan. Mungkin antara perkara yang diberikan nasihat juga untuk mengurangkan jurang-jurang ini Tan Sri. Kita meningkat keterangkuman dari segi wilayah tadi. Saya cerita tadi keterangkuman dari aspek uh, kumpulan manusia. Hmm. Tapi Sabah-Sarawak perlu diketengahkan hmm. dari segi kepentingan mereka. Hmm. Uh, kalau boleh kita mudahkan secara ekspor di sana, dari segi kemudahan pelabuhan yeah. uh, dan sebagainya. Hmm. Kita perlu galakkan dan juga pelancongan Sabah Sarawak kita Sarawak dan Sabah banyak aset-aset pelancongan yang boleh dimajukan bagaimana kita permudahkan di mm -hmm. sistem penerbangan dari sistem immigration dan sebagainya perlu dipermudahkan dan juga bantuan-bantuan kewangan kepada industri kecil sedar, uh, uh, pelancongan di di kampung-kampung di Sabah Sarawak yeah. community based tourism dan sebagainya mm -hmm. saya dah pergi sana nampak you know, banyak peluang mm. dan sebagainya. Yeah. Jangan cari uh, jangan cari bagaimana say no, how to find reason to say yes mm. dan sebagainya itu yeah. saya perlu. Sri melihat kepada ialah kita dah penghujung uh, nak masuk dua bulan lagi untuk menghabiskan 2022 ini nak masuk ke tahun hadapannya melihat kepada sebab uh, majlis pemulihan negara ini, tahapnya sekarang di mana tahap pemulihan negara kita selepas uh, era pandemik ni Sri kita selesai masa pandemik kita masuk peringkat yang kedua jadi kita sedang buat perancangan ya. untuk uh, majlis pemulihan ekonomi yang kedua yang akan menitik berat tentang apa tu soal uh, bagaimana peluang-peluang pekerjaan yang baik ya eh? Bagaimana perniagaan yang lebih baik apa dipanggil business acceleration, skilling, apa dengan skill upskilling dan sebagainya supaya dapat inovasi yang seluai, sesuai dengan industri yang akan muncul pada tahun 2023 berasaskan kepada katakan digital economy dan sebagainya perlu. Okay, eh. Betul. Mm -hmm. ini pasal yang lebih kita yang betul itu biar pergi oh. biar dia pergi ke Vietnam dan ke Indonesia tapi yang high quality itu macam mai dah pun ada peranan untuk industri yang okay. lebih yang lebih uh, teknologi intensif. Mm -hmm. Okey baik itu satu penerangan yang sangat baik dan mungkin boleh memberikan sikit kelegaan kepada kita berkaitan dengan peranan uh, dan juga objektif daripada Majlis Pemulihan Negara kita dengarkan sendiri daripada Tan Sri Dr Sulaiman Mahbub, Ketua Pegawai Eksekutif MPN ataupun Majlis Pemulihan Negara. Tan Sri selamat bertugas juga. Uh, semoga segalanya berjalan seperti yang dirancangkan dan negara kita mampu untuk hmm. kembali bangkit menjadi antara negara uh, kuasa besar hmm. dari situ, ekonomi dan segalanya di Asia Tenggara dan juga ke uh, dunia secara seterusnya okey kita berehat seketika Masih